Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Suara anda jelas tak? Jelas jelas. Jelas. Okey. Tunggu sana lagi seminit dua minit lagi. sebelum kita mula kelas ni dah ana nak nasihat sikit lah kita belajar berkenaan dengan surah Nabi sallallahu alaihi wasallam ni dah terutamanya lah mengaji ni adabnya mesti ada wudhu. kemudian ada persiapan mesti ada persiapan untuk mengaji ha, maksudnya apa meskipun kita mengaji live ni adab dia sama macam kita mengaji secara lelaki. adab mesti kena jaga tak ha, tak boleh pakai baju pokoda ke sambil duk baring-baring tok guru tengah mengajar ataupun mana-mana asatizah -mana, duk mengajar kita duk baring sambil dengar lagu tu dak lah. ha, tu tak ada adab tu tambah lagi kita mengaji berkenaan dengan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam maka kita kena duduk dalam keadaan yang mana keadaan itu menunjukkan kita sedang memuliakan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebab apa kita sekarang ni belajar berkenaan dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita kena apa nama kena istiadat. Kita kena apa nama Allah Masalli sini nama Muhammad persiapkan diri kita. Seolah-olah ni kita berada di hadapan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi kena ada persiapan. Hak laki tu dak pakai pakai baju yang elok-eloklah. Dak pakai baju yang eloklah maksudnya sesuai dalam keadaan mengaji. Macam mana kita pi kuliah, macam mana kita pi mengaji, macam itulah keadaan kita waktu kita mengaji secara live. Tak. Uh, kalau boleh pakai kopiah, pakai kopiah. Tak. Ha. Uh, kemudian ha. Uh, kena ada buku nota, catat, bukan dengar saja. Sebab apa ini pengajian kita bukannya kuliah lawak-lawak, kuliah santai, ceramah parti politik. Itu dengar saja tak apa, baring-baring pun tak apa. Ini mengaji berkenaan dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kita kena tunjuk kesungguhan kita nak kenal Rasulullah. Kalau kita nak kenal orang lain kita bersungguh. Dak siap bagi hadiah pakai lawa-lawa. Dak -lawa. takkan berkenaan dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kita buat lekeh ya. Dak kita buat macam apa nama? Buat ringan, ambil ringan. Jadi kena adalah keadaan kita tu macam nak mengaji tambah lagi kita mengaji berkenaan dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lagilah kita kena duduk dalam keadaan memuliakan baginda sallallahu alaihi wasallam bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulil amin wa ala alihi washabi ajmain subhanaka la illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wala hawla wala quwwata illa billahil aliyil azim اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما اغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والحال الى صراطك مستقيم على اله وصحبه حق قدره ومقدار العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري وأهل عقده من لساني يفقهوا قولي نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والافاده والاستفاده والحث على تمسكي بكتاب الله وسنه رسول الله صلى الله عليه وسلم والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير وابتغاء وديلة ومرضات وقرب وصول سبحانه وتعالى ما بعده قال مصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله به وعلومه في دارين أمين أمين يا رب العالمين kita berada pada muka tujuh Tak atas sekali Berkenaan dengan Wiladatuhu waridatuhu wa nash'atuhu Iaitu tajuk yang kita akan sentuh pada malam ini adalah berkenaan dengan wiladah. Apa itu wiladah? Wa, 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 wiladatuh, wiladatu kelahiran Nabi wa rida'uhu. Kisah berkenaan dengan penyusuan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa nasyatuhu sallallahu alaihi wasallam kehidupan awal Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kata Al-Imam Ibn Katsir radhiyallahu anhu, "Wulida Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yauman isnaini." Lidailataini khalata min rabi'in awal. Kata Al-Imam Ibn Kathir, Wulida Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dilahirkan pada hari Isnin. Hak ini sepakat para alim ulama mengatakan bahawa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lahir pada hari Isnin. Lilailataini khalata min Rabiul Awal selepas dua malam daripada Rabi'ul awal. Iaitu dua Rabi'ul awal lah. Dua Rabi'ul awal. wakilah ada berpandangan dan ada sebahagian ulama berpandangan mengatakan bahawa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lahir pada saminuhu lapan rabiul awal ha, yang mula-mula sekali lilailataini khalata min rabbiinil awal itu adalah pandangan tarjih daripada al-Imam Ibnu Katsir seperti mana yang kita maklum bahawa berkenaan dengan tarikh kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini khilaf di sisi para alim ulama ada kata dua, ada kata enam, ada kata lapan, ada kata sepuluh, ada kata dua Itu khilaf para alim ulama lah. Yang sepakatnya mengatakan bahawa hari Isnin. Itu sepakat semua ulama. Semua ulama mengatakan bahawa Nabi Muhammad sallallahu ha? alaihi wasallam apa nama lahir pada hari Isnin. Ha, cuma tarikh tu khilaf. Kalau di sisi Imam Ibnu Kasir, dah Al-Imam Ibnu Kasir, dia tarjih. Maksudnya apa dia pilih? Dia pilih pandangan dua Rabiul Awal. Dah. Ustaz nah. Okey, sambung. Jadi kata Ali Imam Ibn Qasir, rahimahullah Taala jelas ke? Clear tak? Clear, clear, clear. Alhamdulillah, clear, clear. Okey, berakhir kemah. Jadi kata Ali Imam Ibn Qasir, pandangan Imam Ibn Qasir dia kata dua Rabiul awal itu pandangan Imam Ibn Qasir. Ada sebahagian ulama kata minhu lapan rabiun awal. Wakilah. Ada juga berpandangan Allahumma salli ala sallimah Muhammad sepuluh rabiun awal ada yang berpandangan mengatakan li sintai minhu iaitu 12 Rabiul Awal had ni masyhur ni tak had ni masyhur ha. wa zalika amal fil dan demikianlah adalah tak demikian itu iaitu dilahirkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada tahun gajah ha, tentera bergajah itulah wa mata abuhu wa huwa hamlun Wakila ba'da wiladati bi ashurin Wakila bi sanatin Wakila bi sanataini Al-Majhurul Awalu. Kata Imam Ibn Kasir rahimahullahu ta'ala wa mata abuhu. Dan ayah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iaitu Sayyidina Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Manaf. Tak. Ha? Wafat ketika mana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hamil dalam kandungan. Kalau tengok dalam Fikus sirah al-nabawiyah karangan al-imam syahidul mimbar al-syeikh Ramadan al-Buti radiyallahu anhu wa, wa arda' adalah bapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wafat ketika mana kandungan ibu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika mengandungkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berusia dua bulan. Ha, berusia dua bulan. Wakila ada juga berpandangan mengatakan bahawa Sayyidina Abdullah bin Abdul Muttalib ayah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wafat pada selepas kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beberapa bulan. Ada juga berpandangan selepas setahun, umur Nabi setahun. Wakila ada juga berpandangan dua tahun. Kalau kita baca kitab, tak. Bila kita baca kitab Arab, bila kita jumpa kalimah kil, kil, itu sirah tadif. Tak, sirah lemah. Menunjukkan bahawa ada yang mengatakan kil. Ha, ada yang mengatakan. Itu pandangan lemah lah tu. Tak. Ha. Kata al-Imam Ibnu Katsir rahimahullah wal masyhurul awal yang masyhur pandangan yang masyhur mengatakan bahawa wafatnya Sayyidina Abdullah ayah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah pandangan yang pertama iaitu apa iaitu wafat ketika mana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam kandungan ha sedikit sebanyaklah berkenaan dengan kewafatan Sayyidina Abdullah ayah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam meninggal di Madinah. Ha, meninggal di Madinah. Ketika itu Madinah bernama apa? Ah ha? ha, Madinah bernama Yasrib. Ha, Yasrib di perkampungan ibu Abdul Muttalib. Ha, perkampungan ibu Abdul Muttalib iaitu apa nama Allah masaallahu alaihi nama Muhammad? nenek kepada nenek kepada Abdullah, moyang kepada Nabi Muhammad sallallahu ha, alaihi wasallam. perkampungan Bani Dajar Ha, perkampungan Bani Najjar katanya perkampungan Bani Najjar ini Allah Subhanahuwataala s.a.w Muhammad adalah berada di kawasan Masjid Nabi Muhammad sallallahu ha. alaihi wasallam. Nah. Adapun sebahagian ulama mengatakan bahawa perkampungan Bani Najjar ini dikatakan sebagai perkampungan uh, Akhwal wa khalat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa akhwal? Akhwal ni apa nama? bapa saudara. Bapa saudara belah ayah. Tak? Belah ayah. Uh, ke belah mak. Allah masalah ala sini nama Muhammad. Belah ha? Uh, belah, belah, mak. Belah mak. Ha, uh, silap. Kalau khalah ni, dah akhwal. Akhwal. Allah masalah ala sini nama Muhammad adalah bapa saudara belah ibu. Wal khalat. Ha, uh, khalah. Itu mak saudara belah ibu. Kalau am, dah Amun, pakcik. Amun pun pakcik juga. Tapi Amun itu adalah ayah sedara belah ayah. Belah ayah. Ha, belah ayah. Kalau belah uh, ibu, kholah. Ha, itu. Dia punya istilah lah. Kalau dalam bahasa Melayu sama lah. Pak sedara, mak sedara. Tak kisah belah ayah ke belah mak tak. Tapi dalam bahasa Arab ada beza dia. Ada beza. Kholah dengan am. Tak. Ha, kalau kholah, belah ibu. Kalau kholah apa? Am belah. Belah bapak. Ha, jadi perkampungan dajar Bani Najar ini dikatakan perkampungan apa nama Khalat Akhwal dengan Khalat iaitu perkampungan mak apa ayah dan mak saudara Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bahagian bahagian apa nama Allah Subhanahuwataala salli Muhammad bahagian ibu. Dak ha. Iaitu apa? Ibunya ibu Abdul Muttalib bin Hashim aa, bin Hashim. Sebab apa? Tak. Abdul Muttalib asal namanya bukannya Abdul Muttalib. Asal nama Abdul Muttalib adalah Syaibah. Adalah Syaibah. Kerana apa? Kerana Hashim. Tak. Hashim iaitu ayah kepada Sayyidina Abdul Muttalib. Kakeknya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah Hashim. Hashim berkahwin dengan seorang wanita Najariyah. Tak, berkahwin dengan seorang perempuan daripada kaum Najar. Ha, kaum Najar. Maka ketika wafatnya Hashim iaitu ayah kepada Abdul Muttalib. Maka Allah Masalli Allah Serina Muhammad adik ataupun abang kepada Hashim. Tak. Adik ataupun abang kepada Hashim dia nak tuntut balik anak kepada Hashim yang bernama Syaibah yang duduk dekat perkampungan Najar ni. Lalu Syaibah pun duduk di bawah asuhan uh, uh, uh Muttalib Ashan Muttalib. Maka suatu hari itu Muttalib pun bawa lah ni ke sana ke sini. Pergi kepada perkampungan Bani Najjar dan sebagainya. Orang tak kenal lelaki tu. Tak, tak kenal Syaibah tu. Iaitu atuk kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orang ingat Syaibah itu adalah hamba kepada kepada Muttalib. Iaitu abang ataupun adik kepada Hashim. Tak. Lalu dipanggil apa? Abdun. Abdun ni hamba. Abdul Muttalib hamba kepada Muttalib maka melekatlah nama Datuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Abdul Muttalib sedangkan Abdul Muttalib nama sebenarnya adalah Syaibah Syaibah dak ha Syaibah ha lagu tulah Itu sedikit sebanyaklah berkenaan dengan Abdullah bin Abdul Muttalib bin apa bin Hashim. Ha, bin Hashim. Asalnya nama Syaibah. Jelas ke? Clear ke? Clear, clear. Alhamdulillah. Hmm. Sebab <tut> anak kena check jugalah takut-takut nanti anak dok baca-baca-baca. Tak. Terputih kena ulang balik mangkuk aku. Tak. Ha. Jadi mungkinlah lepas ni anak akan kerap akan tanya clear ke? Clear ke? Jangan dok rimah lah. Sebab kita nak check line okey ke tak? Tak. Ha wastur di'alahu fi bani sa'din maka nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam disusu ha, di dalam fi bani sa'din di perkampungan kaum sa'ad fa arda'athu halimatu sa'diyah maka nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam disusu oleh halimatu sa'diyah kalau tengok dalam buku sirah nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang saya bagi tahu itulah iaitu apa yang dikarang oleh Syekh Sirajuddin Abu Bakar. Tak. Ataupun Martin Links. Ada menceritakan berkenaan bahawa kaum Bani Sa'an ini tak. ah ha? Geng-geng ataupun mok-mok lah ibu-ibu kaum Bani Sa'an ini setiap tahun mereka akan pergi ke kota Mekah. Setiap tahun akan pergi ke kota Mekah mencari anak susuan. Oh, maka pakat berapa berselerak cari anak susuan pom perempuan lain dah jumpa dah. Jumpa anak kepada apa nama saudagar ni lah orang-orang hebat. Maka Sayyidatina Halimah As-Sa'diyah ini orang yang terakhir tak jumpa. Tak. Tak jumpa. Tak. Tak jumpa Allah SWT Muhammad. Last sekali nampak Sayyidatina Aminah sedang ha, sedang mendukung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu Halimah pun boleh tengok dalam buku tu. Halimah pun kata, budak ni bawa bertuah ke? Tengok macam keluarga miskin je. Cuba tengok balik dalam buku tu. Dan Halimah macam terdetik di hati. Orang lain dapat anak-anak hebat. Anak saudagar ni. Anak pemimpin ni. Anak menteri ni. Tapi aku tengok budak ni macam keluarga susah aja. Lalu mungkin Allah subhanahu wa ta'ala memilih Sayyidatina Halimah As-Sadiyah. Sa maka alih apa? Maka Sayyidatina Halimah As-Sadiyah Sa pun ambillah lelaki yang berada di kandungan Sayyidatina Aminah iaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka Halimah pun apa? Halimah pun ambil lah budak lelaki tu. Bawa lah balik kepada perkampungan Najar. Maka suatu hari tu, cerita ni ma'ruf lah, masyur, semua orang tahu. Maka suatu hari tu, perkampungan Bani Sa'ad itu, yang mana pada perkampungan Bani Sa'ad itu, Allah SWT ala serina Muhammad, diduduki sebagian besar daripada kabilah ha, Hawazin. Ha, kabilah Hawazin yang mana kabilah Hawazin ini dah kalau tengok sirah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabilah Hawazin selepas peristiwa Fatul Mekah dah selepas peristiwa Fatul Mekah pembukaan kota Mekah dah semua kabilah duduk ataupun akur dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kecuali kabilah Hawazin uh kecuali kabilah Hawazin tak tunduk kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam maka berlakulah perang di antara umat Islam dengan kabilah Hawazin iaitu peperangan apa Hunain tak peperangan Hunain uh, Allah, Allah salli ala Muhammad jadi suatu hari dekat perkampungan Bani Sa'ad itu berlakunya kemarau tak kemarau pokok-pokok tumbuh-tumbuhan tanam-tanaman lembu-lembu, kambing-kambing semua kering. Maka dengan keberkatan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dibawa pada perkampungan Bani Sa'ad itu. Tak. Begitu ajaib. Hujan turun. Kemudian subur pula tanam-tanaman. Susu-susu dalam kopek lembu kambing itu penuh. Tak, penuh. Sampai tak cukup tin nak perah. Nak bagi tahu keberkatan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tak. Ha, itu sedikit sebanyak berkenaan dengan Nabi Muhammad dengan Sayyidatina Halimah As-Sa'diyah. Wa aqama indaha bani wa aqama indaha fi bani Sa'd nahwan min 40 sinina. Kata Al-Imam Ibnu Katsir tengok balik dalam kitab wa aqama maka Nabi Muhammad duduk bersama dengan Sayyidatina Halimah As-Sa'diyah radhiyallahu anha fi bani Sa'd. Ha? Fi bani Sa'd pada perkampungan Bani Sa'ad selama arba'i sinin selama empat tahun wa an fu'adihi hunaka faraddadhu ila ummihi maka ketika mana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berada di bawah asuhan Sayyidatina Halimah As-Sa'diyah Nak berlaku peristiwa yang besar iaitu syuqqa iaitu apa belahan dada wa an fu'adihi dalam surah An-Nashrura. Alam nashrah laka sadarak. Tidakkah kami melapangkan dada kamu, wahai Muhammad? Allah sebut dah ayat pertama. Alam nashrah laka sadarak. Tidakkah kami telah melapangkan dada kamu? Lapang di sini, syukur belahan ini adalah belahan hakiki. Belahan hakiki secara, secara belahan yang sebenar. Ha, tak. Uh, Wa syukur fuadihi hunak maka dibelah dada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada ketika mana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam duduk di bawah asuhan Sayyidatina Halimah As-Sa'diyah faraddathu ila ummi maka Sayyidatina Halimah As-Sa'diyah faraddat pulangkan semula Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ila ummi ai ila ummi Nabi sallallahu alaihi wasallam selepas sempurna asuhan Halimah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam maka Halimah pun pulanglah balik Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam illa ummi kepada Nabi Muhammad kepada ibu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaitu sayyidatina Aminah radhiyallahu anha fa kharajat bihi ummuhu ila al-Madinah tazuru akhwalahu bil-Madinah fatwufiyat bil-abwa'i وهي راجعة إلى مكة وله من العمر ست سنين وثلاثة أشهر وعشرة أيام. كتب الإمام ابن كثير رحمه الله تعالى. فخرجت به أمه إلى المدينة. مك نبي محمد صلى الله عليه وسلم برسامه أبو ملية نبي محمد صلى الله عليه وسلم ياتو أمنا سيدتنا أمينة رضي الله عنها. keluar ilal Madinah kepada Madinah untuk apa? Tazuru akhwalahu. Untuk menjarahi. dak saudara-saudara belah ibu bil Madinah di di Madinah dak dekat Madinah. Ha. Sat tengok. Fatufiyat bil abwa. Ha waktu ni dak waktu ni Sayyidatina Aminah bersama dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pergi ke Madinah nak menziarahi sanak saudara kaum kerabat belah ibu belah ibu mana akhwal ni belah ibu saudara mara belah ibu belah ibu mana bukan belah ibu Sayyidatina Aminah belah ibu Abdul Muttalib Aa, iaitu bahagian perkampungan Bani Najjar yang kita bagi tahu tadi tu dak a iaitu apa ikhri kepada Hashim ibu kepada Abdul Muttalib ha, moyang kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam maka fatufiyat bil abwa maka da sayyidatina Aminah radhiyallahu wa anha wafat bil abwa dekat abwa ha, dekat abwa abwa ni dekat mana abwa ni qaryatun bainal madinati wal makkah satu perkampungan di antara kota Mekah dengan kota Madinah ha, abwa Sebelum berlakunya peperangan Badar, dak kita kena tahu bahawa peperangan Badar ni ada dua. Yang kita duk sambut perang Badar, perang Badar tu perang Badar Kubra. Dak, perang Badar Kubra yang berlaku pada bulan Ramadan, kan? Perang Badar Kubra. Sebelum perang Badar Kubra tu ada peperangan yang pertama sekali. Dak. Ataupun dinamakan sebagai Ghazwatul Abwa' ataupun Ghazwatul Waddan. Ha, peperangan Abwa' sebelum berlakunya peperangan Kubro, peperangan Badr, uh, peperangan Badar al Kubro pada bulan Ramadan, peperangan yang pertama sekali yang berlaku di zaman Islam itu adalah peperangan Abwa, ataupun dalam istilah bahasa Arab dia Ghazwatul Abwa, ataupun nama selain daripada Abwa Ghazwatul Wadan. W, W pula, Wow, Dal, Alif, Nun, Wadan. Ghazwatul Waddan ataupun Ghazwatul Abwa peperangan Abwa yang mana terlibat tak silap lah tak silap yang yang terlibat dalam peperangan itu seramai 60 70 orang lagu itulah pada peperangan itulah Saidina Saad bin apa Abi Waqas dak pemanah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pertama sekali dia melancarkan panahan pada peperangan itulah peperangan Ghazwatul Abwa hmm, peperangan Ghazwatul Abwa maka Sayyidatina Ummina Aminah radhiyallahu anha wafat pada tempat Bil Abwa di Abwa satu kampung di antara kota Mekah dengan kota Madinah wahya radiatun ila al-Makkah yang mana ketika itu Sayyidina Ummina Aminah radhiyallahu anha ha, nak pulang kepada kota Mekah on the way lah on the way nak balik kepada kota Mekah selepas Sayyidatina Ummina Aminah radhiyallahu anha ziarah saudara maranya dekat perkampungan Bani Najar dekat Madinah maka Aminah pun balik on the way nak balik tu Aminah jatuh sakit jatuh sakit maka wafatlah di di Abwa walahu minal umri sittu sinina wa thalathatu ashurin wa asyratu ayamin. yang mana ketika mana Nabi Muhammad sallallahu ha? alaihi wasallam ketika mana ibu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wafat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berumur enam tahun. Ha. Min al umri situ sinina berumur enam tahun. Wasala satu ashurin tiga bulan. Wa ashuratu ayamin sepuluh hari. Maka ketika mana mak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wafat, ketika itu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berumur enam tahun. Tak. Tiga bulan, sepuluh hari. وقد روى مسلم في صحيحه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم لما مر بالابواء وهو ذاهب الى مكه عام الفتي استأذن ربه في زياره قبر أمّه فاذن له فبكى وابكى من حوله وكان معه الف مقنع اي بالحديد وقد روى لا تسungguhnya امام مسلم telah meriwayatkan كَانَ dalam sahihnya sahih muslim ها ini bila huruf qad bila kalimah qad masuk pada fiil madi dia membawa makna takkid sesungguhnya kalau perkataan qad masuk dalam pm mudhari kebiasaannya membawa maksud kadang-kadang ha jadi rawa di sini fiil madi jadi qad masuk dalam fiil madi dia membawa makna su sungguh ha, sesungguhnya jadi kalau orang nak terjemah kitab dia kena tahulah tak Uh, kalau qad masuk pada perkataan fiil madhi membawa makna ta'kid ah dak menguatkan sesungguhnya al-imam muslim radhiyallahu anhu meriwayatkan di dalam sahihnya sahih muslim anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam ba'awsa rasulullah sallallahu alaihi wasallam lama ketika mana marra bil abwa ketika mana nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lalu ya, lalu di tepi abuak. Tak. Abuak ni jalan pantai. Ha, jalan pantai. Wa huwa zahibun ila amal Fatih. Ketika itu, ketika itu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nak nak pergi ke kota Mekah pada tahun Fatul Mekah, pembukaan kota Mekah. Istazana rabbahu fi ziyarati qabri ummi. Maka ketika mana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lalu di tempat abwaq tu istazana rabbahu. Maka Nabi minta izin. Ha? minta izin dengan Allah Subhanahu wa taala fi ziyarati qabri ummihi untuk menziarahi kubur ibu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fa azina lahu maka Allah Subhanahu wa taala pun ha, memberi izin kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fa baka Maka ketika mana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampai kepada perkuburan ibu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ummina Sayyidatina Aminah radhiyallahu anha fa abka maka Nabi pun menangis Nabi pun menangis ummi ummi dalam sebuah hadis tu wa abka wa abka man haulahu maka orang yang berada di sekitar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pun ketika itu menangis juga tak, melihat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menangis, orang yang duduk di sekitar Nabi Muhammad pun menangis juga melihat keadaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Daripada sini kita nampak tak tidak ada masalah kalau kita nak menangis berasa sedih dengan kehilangan orang yang kita sayang. Yang tak bolehnya adalah meratapi, meraung seakan-akan tidak meredai apa yang berlaku. Hak tu tak boleh. Kalau menangis tak boleh, maka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak akan menangis. Sebab apa? Menangis ni tak boleh dihalang. Perasaan, perasaan sedih ni tak boleh dikawal. Tak boleh dikawal. Tak. Bila mari kepada kita satu peristiwa yang mungkin berat bagi kita, automatik kita akan sedih. Lihat. Tak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menangis. Menangis di perkuburan ibu baginda sallallahu alaihi wasallam. Wa man haulahu maka orang sekitar Nabi Muhammad pun pakat menangis belaka wa kana ma'ahu alfu muqanna'in sedangkan yang bersama dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tu alfu muqanna' ada seribu orang yang berpakaian baju perang apa itu muqanna' ai bil hadid pakai baju besi maksudnya apa maksudnya waktu ketika itu mereka dalam na nak perang nak masuk kota Mekah tapi bila sampai kepada perkuburan Ummina Sayyidatina Aminah radhiyallahu anha pakat menangis belaka sebab apa tengok Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, itu tara Nabi kehilangan ibu baginda sallallahu alaihi wasallam kalau tara kita tak tahu nak kata apa dahlah. Dah ha, tak tahu nak kata apa dahlah. Falamma matat ummuhu maka tatat kala ketika mana telah wafatnya Ummina Sayyidatina Aminah radhiyallahu anha hadanan hu ummu aiman selepas kewafatan sayyidatina aminah radhiyallahu anha maka hadanan hu ummu aiman maka ummu aiman pun ambil jaga nabi muhammad sallallahu alaihi wasallam asuh bela wahia maulatuhu yang mana ummu aiman ini adalah hamba perempuan kepada aminah ha, Uh, Aiman ini adalah hamba kepada Aminah. Uh, ha, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dak. Orang katalah Ummina apa? Orang kata para alim ulama mengatakan bahawa Ummu Aiman ni adalah Ummu ba'da ummin linabi sallallahu alaihi wasallam. Ibu selepas ibu. Maksudnya apa? Selepas kewafatan Ummina Sayyidatina Aminah radhiyallahu anha yang menjadi ibu kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam selepas kewafatan Sayyidatina Aminah adalah Sayyidatina Ummu Aiman. Sayyidatina Ummu Aiman. Dak ketika mana wafatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu datang, dak datang kepada jasad Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika mana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wafat dak. Abu Bakar pun pi cium dahi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cium dahi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu Bakar kata apa? Abu Bakar kata tibta tibta hayyan wa kamu ni sungguh wangi ya Rasulullah waktu kamu hidup kamu wangi apatah lagilah kamu dalam keadaan wafat pun kamu wangi juga tak Abu Bakar cium dahi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika mana Nabi Muhammad wafat Abu Bakar kata apa tibta hayyan wa kamu ni wangi wangi waktu hidup wangi waktu mati lalu Serina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu mengajak dak ya, ajak Serina Umar Al-Khattab radhiyallahu anhu ha selepas kewafatan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Abu Bakar ajak Umar pi ziarah Sayyidatina Ummu Aiman Ummu Aiman ni sahabat-sahabat Allah Subhanahu wa ta'ala panjangkan umur ha panjangkan umur Sayyidatina Ummu Aiman walaupun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah wafat Ummu Aiman tak wafat lagi Pernahlah satu kisah ada. Kalau tengok beberapa hadis, ada. Kita tengok seolah-olah macam macam kuat. Tak adalah kurang aja ada. Tapi hubungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan um, apa dengan Ummu Aiman tu bukan hubungan rasul dengan umat. Tetapi hubungan anak dengan ibu. Tak. Sebab apa Ummu Aiman pernah marah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebab apa Nabi Muhammad usiklah macam kacau gitulah dah. <laughs> Jadi itulah apa orang kata Ummu Aiman ni Ummu Ba'da Ummi ha, Ibu selepas ibu ha, Yang menjaga Nabi Muhammad adalah Ummu Aiman lah Selepas Ummi Sayyidatina Aminah radhiyallahu anha ha, Itu Ummu Aiman Warisaha min abih Yang mana Tak ha, Yang mana Allah SWT Muhammad uh, Aminah mewarisi Ummu Aiman ini daripada ayahnya. Uh, ayah dia. Wa kafalahu jadduhu Abdul Muttalib. Maka selepas kewafatan, dak kewafatan Nabi Muhammad, uh, kewafatan Sayyidatina Aminah wa kafalahu yang tanggung, yang jaga dengan mana apa, yang yang apa yang kawal, yang memelihara. Uh, yang memelihara Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah jadduhu. Datuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siapa dia? Abdul Muttalib iaitu yang bernama Syaibah. tu yang kita cerita tadi tu. Dan Abdul Muttalib ai Syaibah. Falamma balagha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min al-umri samaniya sinina tuwfiya jadduhu wa awsa bihi ila amhi Abi Talib bi annahu kana shaqiqan Abdullah fakafalahu wa hatahu atamma hiyatatin ونصره حين بعثه الله عز نصر مع انه كان مستمرا على شركه الى ان مات فخفف الله بذلك من عذابه كما صح الحديث بذلك حتى الامام ابن كثير رحمه الله تعالى لا فلما بلغ رسول الله صلى الله عليه وسلم كتيك من نبي محمد صلى الله عليه وسلم سمباي امور لا tahun tufiya jadduhu maka datuk baginda sallallahu alaihi wasallam sayidina abdul muttalib bin hashim wafat ha, Senang je sipir dia dak bilakah sayidina abdullah wafat ketika mana nabi muhammad berada di dalam kandungan sayidina sayyidatina aminah selama dua bulan bila sayyidatina aminah wafat ketika mana nabi muhammad sallallahu alaihi wasallam berumur berumur apa berumur 6 hmm. tahun Ha, enam uh, enam tahun. Kalau Allah Masya Allah Sallallahu Muhammad datuk Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wafat ketika mana Nabi Muhammad umur lapan tahun. Tak. Uh, ha, sama ni ya sini natu fiyad duhu. Wa awsabihi, sebelum kewafatan Nabi uh, kewafatan Abdul Muttalib Abdul Muttalib memberi wasiat kepada bapa saudara Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ila amhi. Siapa dia? Abi Talib. Abi Talib li'annahu ai li'annahu ni illah kerana apa Abdul Muttalib menyuruh Abu Talib menjaga Nabi Muhammad kenapa li'annahu kana kerana adalah Abu Talib itu syaqiqa Abdullah iaitu saudara kepada Abdullah ayah kepada Nabi Muhammad, Muhammad SAW. Muhammad sallallahu alaihi wasallam syaqiq kenapa syaqiq syaqiq ni dalam bahasa Arabnya adalah adik-beradik seibu sebapa. Sepok semok. Ha, sepok semok. Itu syakik. Ha, barangkali lah. Barangkali yang lain Abu Lahab dan sebagainya itu mungkin sebapa bukan seibu. Tetapi Abu Talib itu adalah seibu sebapa. Ha, bagi Abdullah ayah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ha wa ha ya maka sayidina Abu Talib Abu Talib dah memelihara menjaga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam atamma hiyatah asa baik-baik penjagaan wa nasarahu dan Abu Talib pun membantu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hina ketika mana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diutus oleh Allah azza nasrin asa habis baik Abu Talib membantu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ma annahu kana mustamiran ala syirki ila annamat kata al-Imam Ibnu Katsir yang mana ketika itu Abu Talib mustamiran kekal kekal ala syirki ala ala syirki kekal mensyirikkan Allah maksudnya apa tak masuk Islam lagi tak masuk Islam ila annamat sehingga Abu Talib mati ha berkenaan dengan Ha, peristiwa tak Islamnya ataupun tidak berkenaan dengan Abu Talib ni khilaf para alim ulama' lah. Tapi majoriti ulama' mengatakan bahawa Abu Talib mati dalam keadaan tak sempat ha, masuk Islam. Tapi ada juga sebagian ulama' ha, yang mengatakan bahawa Abu Talib sempat masuk Islam. Sebab itulah ada sebagian ulama' mengarang kitab di antaranya Syekh Ahmad Zaini Dahlan. Da, mengarang kitab yang bernama... Asnal Matalib fi Najati Abi Talib. Ha, Asnal Matalib. Boleh tengok ada PDF dia. Ha, dah baca dah. Tak. Da. Ha, tapi majoriti ulama mengatakan bahawa Abu Talib ha, mati dalam keadaan tak sempat masuk Islam. Berdasarkan ayat apa? Apa? Ahbabta tu. Siapa ingat ayat tu? Walakina apa? Siapa ingat ayat tu? Allahumma salli ala sallina Muhammad. Inna yang... kalatak al-ahbabta. Walakinallah Banyak ha, ha. syak Ayat tu lah, ayat tu ha, Awak tak apa eh? ha. Ayat tu lah Para alim ulama hmm, Menjadikan dalil itu Menunjukkan bahawa Abu Talib Tidak Sempat masuk Islam Tapi kita kena tahu juga Ada sebahagian Ulama mengatakan bahawa Abu Talib sempat ha, tak? Ada Ada sebahagian kecil lah Majoritinya ulama sufi lah ha, Sebagainya ulama sufi Yang mengatakan bahawa Abu Talib sempat masuk Islam. Uh, wallahu alam. Uh, kalau nak selamat peganglah pandangan majoriti. Tapi jangan peliklah. lah uh, ada orang kata Abu Talib sempat masuk Islam. Jangan pelik sebab apa ada juga sebahagian ulama yang berpandangan seperti itu. Dak. Uh, kalau tengok dalam kitab Nurul Zalam pun, Syekh Nawawi Al-Bantani pun dak dia berpegang dengan pandangan tersebut. Dak. Tapi kita ni orang awam ni ikutlah ikut pandangan majoriti lah tak? Uh, cuma sebagai fawaid sebagai informasi bahawa ada sebahagian kecil yang berpandangan seperti itu. Nah, jangan terkejut. Tak. Nah. فَخَفَّفَ اللَّهُ بِذَلِكَ مِنْ kama كَمَا al الْحَدِيثُ بِذَلِكَ Maka Allah subhanahu wa ta'ala meringankan. Meringankan bagi Abu Talib min azabih daripada azabnya. Kama sahal hadisu bidhalika. Ha, seperti mana telah sahih datang daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Cuba tengok ha talik di bawah tu. Tak. Nombor empat. Iqbal cuba tengok bawah tu, Iqbal. Nombor empat eh. Yashiru ila qawlihi sallallahu alaihi wasallam. Tengok nombor empat bawah tu nota kaki. Huwa fi dah huwa fi dah dahin min <temaan> nar walaula ana lakana fi asfal. Rawahul Bukhari. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kata apa huwa fi dadhin min nar Abu Talib itu duduk di permukaan di pesisiran api neraka sahaja walaula ana kalau bukan kerana aku kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lakana fi darkil asfali nescaya Abu Talib itu akan duduk di di hujung dalam neraka ha dak dalam neraka itu hadislah berkenaan dengan dengan Abu Talib yang diringan azab oleh Allah Subhanahu Wa Taala. berbeza dengan peristiwa Abu Lahab. Abu Lahab pun la Allah Subhanahu Wa Taala Muhammad diringan kena azab. Kerana apa? Kerana bergembira. Ha? bergembira sehingga membebaskan hambanya atas sebab lahirnya Nabi Muhammad sallallahu ha. ha. alaihi wasallam. Alhamdulillah. الله هبه كتوم وخرج به عمه إلى شام في تجارة وهو بنو سنتي عشرة سنة وذلك من تمام لطفه به, بِهِ لعدم من يقوم به إذا تركه بمكة فرأى وأصحابه ممن خرج معه إلى شام من الآيات فيه صلى الله عليه وسلم ما زاد أمه في الوصاة به وحرصي عليه من تذليل الغمامة له wa mailil syajarati bi dhilliha alayh wa tabashi wa tabashiri buhayra arrahibi bihi wa amrihi li ammihi birruju'i bihi li alla nahu kata al imam Ibn kasir rahimahullahu taala dia kata apa maka nabi muhammad sallallahu alaihi wasallam pun keluar dengan bapa saudara Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iaitu Abu Talib keluar ke mana ila syami kepada syam untuk apa fi tijaratin untuk berniaga wahwa ketika itu nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berumur 12 tahun ibnu sintai asharat sanah 12 tahun wazanika min tamam lutfihi bihi li adami man yakum bihi idza taraka bi makata oleh yang demikian min tamam lutfihi dah daripada sempurnanya kasih sayang abu talib kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam walaupun Abu Talib ada anak. Abu Talib tak bawa anak dia. Tapi bawa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk berdagang sekali. Untuk menunjukkan bahawa tamamil lutfi. Tak. Sempurnanya kasih sayang Abu Talib kepada anak saudaranya. Li'adami mayyakumu bihil tarakahu Yang mana Abu Talib tak nak tinggalkan Nabi Muhammad. Duduk dekat orang dekat Mekah. Tak sebab apa tak percaya <tid> tak percaya Abu Talib tak percaya orang boleh jaga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam seperti mana Abu Talib jaga Nabi Muhammad sebab itu nah Abu Talib bawa sekali Nabi Muhammad pergi berdagang kepada Syam farahuwa farahuwa wa ashabuhu Tak. farahuwa ja Faru'a huwa wa ashabu mimman kharaja mahu ila syami. Peristiwa ni, peristiwa yang kita baca sekarang ni berkenaan dengan Nabi Muhammad bersama Abu Talib berhijrah, bukan berhijrah, tijarah pergi berniaga di di Syam pada umur 12 tahun. Ini peristiwa ketika mana Abu Talib bersama dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bertemu dengan Buhairah. Ha, bertemu dengan Buhairah, seorang pendeta. Tak? Faru'ahu wa ashabu mimman kharaja ma'u ila syami minal ayati fi sallallahu alaihi wasallam. Maka buhairah ketika itu melihat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dak bersama dengan sahabat-sahabatnya yang keluar bersama dengan Nabi Muhammad untuk pergi berdagang di kota uh, di kota Syam. Nampak apa? Minal ayati beberapa tanda-tandalah. Dak, tanda-tanda apa? Di antaranya ghumamah iaitu awan yang melindungi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang ada pada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mazad ammahu fil wasati bih wa hirsi alih min tadlil alghumamati lahu nampak tak memberi semangat kepada ha? buhayra memberi semangat dan memberi nasihat kepada apa nama abu talib min tadlil alghumamati lahu yang mana ketika itu buhayra ini dia tak pernah keluar rumah tau. Tak pernah keluar rumah. Tiba-tiba mungkinlah nak jadi sunnatullah. Dah Allah tentukan. Allah aturkan belaka. Suatu hari tu buah harap keluar pada rumah. Keluar daripada rumah tu nampak rombongan daripada kota Mekah nak ke Syam. Nampaklah rombongan. Ha? Rombongan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka Buhairah pun, dah Allah Masya Allah Sayyidina Muhammad, sambut Sambutlah bagi makanan dan sebagainya. Itu kali pertama lah Abu Hurairah keluar. Tak, sambutlah bagi makanan dan sebagainya. Ada sebagian apa nama apa pedagang dia tak ikut. Abu Talib hanya Abu Talib beberapa orang saja yang pergi bertemu dengan Abu Maka Abu nampak. Tak, Abu nampak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daripada jauh. Tak, daripada jauh nampak ada awan-awan Dok lindung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam maka Buhairah pun pesan kepada Abu Talib. Tak. pesan kepada Abu Talib, "Hei Abu Talib, bawa pulanglah anak kamu ni. Bawa pulang anak saudara kamu ni. Allahumma salli ala Al sayyidina Muhammad." Sebab apa? Kalau lah, dak, kalau orang Yahudi nampak, nescaya orang Yahudi akan bunuh dia ni. Sebab apa? Sebab Buhairah ini adalah pendeta di kalangan Yahudi. Tugas dia adalah menanti ketibaan ataupun munculnya Nabi akhir zaman. Orang Yahudi, tak? Orang Yahudi, mereka ni ternanti-nanti orang Yahudi. Ternanti-nanti Nabi akhir zaman di kalangan Yahudi. Tak? Ni memaharapkan bahawa Nabi akhir zaman di kalangan agama Yahudi. Sebab apa dia kata? Majoriti para ambiya dan rasul adalah di kalangan Yahudi. Sebab tu mereka sombong. Mereka belagak. Sebab apa? Majoriti para ambiak wal-mursalin di kalangan Yahudi. Agama yang apa? Daripada bangsa Yahudi. Maka mereka pun mengharapkan Nabi akhir zaman ini juga daripada Yahudi. Tuk-tuk rupanya Nabi Muhammad itu bukan daripada bangsa Yahudi. Daripada bangsa Arab. Orang Yahudi tahu bahawa Nabi Muhammad itu adalah utusan Allah SWT. Nabi akhir zaman. Cuma mereka tak boleh nak terima tak boleh nak terima hakikat yang mana Nabi akhir zaman itu adalah di kalangan orang Arab. Bukan di kalangan orang Yahudi. Oh, mereka pun kalau nampak jumpa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pun mereka nak bunuh. Sebab itulah dak. Ha Abu Hurairah pesan dekat Abu Talib bawa balik. Eh hey, bawa baliklah bawa balik takut orang Yahudi nampak mampus dak. Ha mampus koma. maka apa maka Abu Talib pun beberapa orang dikatanya tiga orang lah. Abu Talib, Tak Abu Talib dengan dua orang lagi, Abu Bakar As Siddiq dengan Allahumma SWT ala serina Muhammad Bilal Al Habsyi, uh, serina Bilal lah. Abu Talib, Abu Bakar dengan Bilal. Bawa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam balik uh, ke kota Mekah. Uh, sebahagiannya sambung balik uh, pergi ke kota Syam untuk berdagang. Uh, wa tabashir buhaira ar-rahib bihi uh, buhaira pun khabar berita gembira kepada abu talib ya eh, abu talib anak saudara hani nabi akhir zaman jaga elok-elok uh, bagi berita gembira wa amrihi li ammihi birruju' bihi buhaira pun suruh pacik nabi Muhammad iaitu abu talib birruju' bihi bawa balik bawa balik li alla yarahu al-yahudu fayarumu nahusu'an supaya apa? supaya orang Yahudi tak nampak kalau nampak ha? Buat jahat lah nah, ya. Orang perak kata benda Orang perak kata Bua, buat ha, buat dahjir. Buat dahjir. Buat dahjir apa Buat dajel Tak ha, Buat dajel ha, Bukan jadi dajel Buat dajel Buat dajel ni apa Buat buruk lah Tak ha, Pedajel orang Tak ha, Orang perak tahulah Suma kharaja sanian ila syami fi tijaratin li khadijat li khadijat binti khuwailidin radiyallahu anha ma'a ulamiha main sarata ala sabilil kirat kata al Imam Ibn Qasir radhiyallahu anhu arda kemudian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pun keluar kali kedua ke kota Syam fi tijaratin untuk berniaga juga ini kali kedua kali pertama berniaga dengan Abu Talib kali kedua ni berniaga bawa dagangan barang dagangan Sayyidatina Ummina Khadijah Al Khuwailid Al Kubra dak ha, bawa dagangan bersama gulamiha bersama budak suruhan Sayyidatina Ummina Khadijah Al-Kubra iaitu Maisarah. Ha, uh, Maisarah. Maisarah ni lelaki ke perempuan? Tak. Ramai orang ingat Maisarah ni perempuan bukan. Maisarah ni lelaki. Tak. Ha, uh, Maisarah ini lelaki. Ha. Uh, sebab itulah ada sebagian ulama kata apa? Maisarah ni azma' la tu'allan Tak. Nama yang tak boleh ditanya. Tak ada sebab. Ataupun nama ni asma' mushtarakah. Boleh diguna pakai pada lelaki. Boleh diguna pakai pada perempuan. Adakah orang Melayu pakai nama masarah ni pada anak, anak lelaki? Ada. Ada jumpa tak? Orang lelaki nama masarah dekat Malaysia ni. Ada tak? Tak ada Ustaz. Tak ni tak ada, tak ada lagi tak? Tak ada, tak ada. Tak ada. lagi tak? Ha, nanti jenuh. Try lah. Siapa-siapa menikah nanti ada anak pun nama masarah. <laughs> Afiq ha, try kot. Tak. <laughs> Tapi takut kena kecam lah tak. Buah nama anak perempuan Jenuh. sebab ha? Jenuh jadi game pelangi eh <laughs> Sebab kena ikut uruf juga lah Ikut uruf lah, ikut kesesuaian lah Jangan duk bubuh lah nama anak lelaki kita Maisarah walaupun Maisarah asalnya Nama lelaki tak <laughs> Tapi nak buat lagu mana jadi urus tempat Maisarah itu nama perempuan Nanti jenuh kena kecam dengan kawan-kawan panggil pondan pula dah uh, Orang kita ni payah Ala kirat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berdagang bersama dengan budak budak suruhan Khadijah itu Maisarah bawa dagangan dagangan itu atas jalan kirat apa atas jalan kirat mudharabah iaitu apa konsi untung rugi dak maksudnya apa maksudnya orang kaya dia bagi harta bagi barang suruh orang miskin dak untuk untuk apa nama untuk dagang jadi keuntungan sedikit itu dibahagilah nabi bagi ha, jadi nabi Muhammad sallallahu ha, alaihi wasallam tolong jual ataupun tolong niagakan barang khadijah faru ma mabaharuhu min syanihi maka ketika mana nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sedang berniaga bersama dengan Maysarah Maysarah nampak perkara luar biasa pada keadaan nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam faru ja fa akhbara sayidatuhu bima raa bila pulang daripada dak perniagaan Maisarah bagi tahu dekat tuan dia siapa tuan dia Umminat Sayyidatina Khadijah radhiyallahu anha wa ardhaha dak bagi tahu dekat Khadijah apa yang dia nampak eh Khadijah aku nampak Muhammad ni kemahlah jujur timbangan dia ada cerita lagu tu lah lepas cerita semua tu dak lepas cerita Maisarah cerita semua tentang sifat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika berniaga tu faragibat ilai ayat azawajah. Maka bila Khadijah dengar cerita berkenaan dengan keadaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, faragibat. Khadijah jadi gemar. Apa orang perak? Orang perak kamu gemar. Jadi suka lah. Tak nah, suka tertarik berkenan dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayat azawajah. Maka Khadijah pun ha, bernikah dengan dengan Nabi Muhammad sallallahu ha, alaihi wasallam. Ah, tengok tak tak ada istilah apa? Ha? Pergi cari timba. Tak. Ha, orang dulu cukup takut dengan kalau hikmah. Pergi cari timba. Tidak ada masalah. Bahkan Imam Nawawi sebut perempuan yang takdim. Ataupun perempuan yang istilah orang sekarang ni mengorat tak? Bukan mengorat dengan makna duk, duk gatai-gatai kapal-kapal islami ke kapal tak islami ke. Tak. Maksudnya apa? Pergi meluahkan rasa isi hati. Bagi tahu aku ni minat kat hang, perempuan. Kalaulah lelaki itu orang yang baik, baik agamanya, baik akhlaknya, maka sunat perempuan itu pergi ngorat. Pergi masuk minang. Jangan duk tunggu laki masuk minang, laki masuk minang. Duk tunggu dekat rumah sampai ketua tak menikah. Tak. kita kena usaha juga. usaha juga di samping itu jaga batas-batas syarak. Jangan duk gelenyor tu gelenyor jenis gedik-gedik. Duk jogit-jogit kat TikTok ah jangan jatuh marwah. Ha? Jatuh marwah. Maka Khadijah pun bernikah. Ha? Menggunakan perantaraan sahabat Khadijah, Nufaisah. Tak, tak silap saya nama Nufaisah. Da. boleh tengok dalam buku yang dikarang oleh Marty Lynx. Siapa dah baca khatam, dia tahulah. Nufaisah. Tak, Khadijah ceritalah macam kita lah, perempuan-perempuan. Bukan kita, lah, korang lah. Da. macam korang lah perempuan, sembang dengan kawan-kawan. Ya, aku minat lah seorang ni. Bila kawan kita pun dengar, yang kita ni minat dekat dia, kawan kita pun apa lagi? Ha? Ping lah, jadi orang tengah. Ha, macam tu lah, sedikit sebanyak gambaran lagu tu. Nufaisah pun pergi lah cerita dekat Nabi Muhammad berkenaan dengan isi hati Sayyidatina Ummi nak Khadijah radhiyallahu anhu al-Kubra. Ha, maka menikah lah. Lima rajat fi dhalika minal khairi jama'ahullahu laha wa fauqa ma yakhturu bi basharin fatazawwaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam walau 25 wa sanah. Ha? Lima rajat. Seperti mana? Dak. Ha? Khadijah mengharapkan ha? kebaikan yang dihimpunkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam begitu juga Khadijah mengharapkan kebaikan itu ada pada dirinya. Dia pun nak juga ambil tabaruk, ambil keberkatan daripada kebaikan yang Allah kurniakan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa fawqa ma yakhthur bi bali basharin tak tergambar pada pikiran manusia tak tak tergambar orang lagu ni Khadijah ni orang yang ternama orang yang dihormati di kalangan bangsa Quraisy orang yang hebat tak ha fata maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bernikah dengan Khadijah wa lahu khamsu wa Maka ketika itu Nabi Muhammad berumur 25 tahun. Nah, kita baca sikit lagi nak. Nak habiskan sampai mab'asuhu tu. Allah Rabbi. Wa kana Allah subhanahu wa qad sanahu wa min sigarihi wa taharhu min danasil jahiliyati wa min kulli aibin wa manahu kulla khulukin jamin hatta lam yakun yu'rafu baina qawmihi illa bil amin lima syahadu min taharatihi wa sidqi hadisi wa amanatihi kata al imam ibnu kasir rahimahullahu taala rahmatan wasiah adalah Allah Subhanahu wa taala memelihara Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam min sigharihi ketika mana Nabi Muhammad waktu kecil lagi sebab itulah kalau kita tengok sirah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam apa hikmahnya dak kewafatan mak ayah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika mana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam masih kecil apa hikmahnya kalau tengok dalam kitab Fikus siratin nabawiyah karangan al-imam syahidul mimbar al-syekh Ramadan al-Buti radhiyallahu ta'ala wa arda kata syekh dak kata syekh antara hikmahnya wafatnya bapak nabi wafatnya ibu nabi dak ketika mana nabi masih lagi kecil apa hikmahnya Ikmah adalah nak bagi tahu bahawa dah, Nabi Muhammad jadi orang yang hebat. Jadi orang yang hebat, pemimpin yang hebat. Mempunyai akhlak yang baik. diklas sampai am, apa? amin, al-amin. Bukan daripada tarbiyah mak ayah sendiri. Tak. Tapi daripada tarbiyah Allah subhanahu wa ta'ala. Tak adalah orang kafir kata apa. Tak adalah orang kafir Quraish ketika itu kata dekat Nabi Muhammad alai Muhammad hang jadi macam ni pun sebab ayat hang didik hang lagu tu okey lah macam kita lah dak alah lah, dak afi hang jadi baik pun sebab ayat hang tok guru boleh lah macam tu lah hikmahnya lagu tu tak ada lah orang nak memperlekehkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dak itu antara hikmah lah kemudian ada Imam Ibnu Katsir kata apa Nabi Allah Subhanahu Wa Taala memelihara Nabi Muhammad waktu kecil lagi seperti mana yang saya cerita minggu lepas ya tak? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ha ketika mana mengembala kambing bersama sahabat dia dia suruh sahabatnya tolong jaga sebab apa Nabi Muhammad nak bersia-sia nak bersia-sia dekat satu kampung maka satu hari itu Allah Subhanahu ada taala Nabi Muhammad lah orang kata festival ada apa majlis keramaian Nabi pun nak duduklah yang mana dalam majlis keramaian tu adalah orang pukul gendang lah apa lah Duduk berhibur lah. Ketika mana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nak duduk nak dengar Allah Subhanahu wa taala tutup pendengaran Nabi Muhammad lalu tidurkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Nabi terjaga apabila matahari duduk di di, di atas dah dah panas dah. Besok pun Nabi pergi balik. Eh aku ni awak tiba-tiba tertidur ni. Tiba-tiba tidur ni. Esoklah aku pergi balik. Kali kedua pi sama juga Allah tutup pendengar, pendengaran Nabi Ha? Allah tidurkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tengok pada waktu muda lagi, waktu kecil lagi Allah menjaga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa taharahu min danasil jahiliyah. Allah sucikan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daripada kekotoran jahiliyah. Wa min kulli aibin wa manhaqulna جَمِيلٍ jamil. Dan Allah jaga, Allah sucikan Nabi Muhammad daripada sebarang keaiban. Dan Allah kurniakan kepada Nabi Muhammad semua sifat-sifat yang baik, sifat-sifat yang cantik. Hatta lam yakun yu'rafu baina qaumihi illa bil amin sehingga tidak dikenali di kalangan kaum Nabi Muhammad itu melainkan dengan gelaran al amin. Tak, gelaran al amin. Seperti mana syahadu min taharati, seperti mana mereka kaum-kaum Nabi Muhammad ketika itu menyaksikan daripada kesucian diri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daripada benarnya ucapan, ungkapan, kata, tutur kata Nabi Muhammad baik wa amanatihi dan amanahnya Nabi Muhammad hatta innahu lama hatta innahu lama banat Quraisyun al-Ka'bata fi sanati khamsin wa salasina min umrihi sehinggalah ketika mana kaum Quraisy nak membina Kaabah yang mana ketika itu Kaabah runtuh Kaabah runtuh sebab banjir tak, seperti mana yang kita maklum bahawa Mekah ni duduk di antara lembah. Tak, pesisiran pantai. Maka berlaku banjir. Bila berlaku banjir, Kaabah pun runtuh. Kaabah pun runtuh. Maka kaum Quraisy pun nak bina Kaabah balik. Ketika mana Nabi waktu tu umur 35 tahun. Ha, 35 tahun. Fawasalu ila maudi'il hajaril aswad. Maka mereka, kaum-kaum Quraish ini, fawasalu, nak sampaikan ataupun nak letakkan balik dak batu batu ini ha, pada tempat hajarul aswad istajaru fiman yad'ul hajra maudiahu maka kaum-kaum quraisy itu bertengkar istajaru bertengkar bertengkar berkenaan dengan siapa yang nak letak batu hajarul aswad ni siapa dulu faqalat kullu qabila maka semua kabilah so, semua kumpulan dak semua kumpulan kata apa? Nahnu nadahu. Kamilah. Biar kami yang bubuh, biar kami yang letak. Ini setiap kabilah kata. Dak. Nah. Sumatafaqu ala ayyadhahu awalu dakhilin alayh. Kemudian semua kaum Quraisy ketika itu duk bergaduh siapa yang letak dahulu batu uh, al Aswad. Maka mereka pun bersepakat. Bersepakat untuk melantik orang meletakkan batu Hajar Aswad. Mereka kata apa? Siapa yang awal-awal sekali masuk kepada kita, nak masuk tempat kita, maka dia lah orang yang layak untuk letak apa? Untuk letak batu hajarat. Ah, ha? batu hajarul aswad. Fakana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqalu. Maka ketika mana mereka duk sepakat, tiba-tiba Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pun dak. Ha, datang. Ha, datang dekat mereka. Faqalu. Maka apa? Maka orang Quraisy ketika itu kata apa? Ja'al amin. Ja'al amin. <laughs> mereka berteriak lah. Seronok. Tengok Nabi Muhammad datang dah. Muhammad datang dah. Faradu bihi. Maka orang Quraisy ketika itu tengah bertekar. Mereka pun terima. Faradu. Mereka terima. Tak, mereka setuju bahawa Nabi Muhammad adalah orang yang meletakkan batu Hajar Aswad. Fa'amara bisawbin. Maka Nabi Muhammad pun suruhlah. Tak, bawa satu kain di saubin satu kain al hajara fi wasatihi maka nabi Muhammad pun letakkan batu hajar aswad di tengah-tengah kain tersebut wa amara kull qabilatin an tarfa'a an tarfa'a bi min jawanibi saubi maka nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pun menyuruh semua kabilah an tarfa'a an tarfa'a menyuruh semua kabilah yang dok gaduh tu siapa yang nak letak suruh mereka ni pegang setiap bucu kain itu. Nak, setiap bucu kain itu. Suma akhzal hajara fawada'ahu maudi'ahum. Kemudian, dak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambil batu yang duduk di tengah-tengah kain itu yang dipegang oleh setiap bucu oleh kabilah itu, Nabi ambil, Nabi letak pada tempat Hajarul Aswad. Nah, itulah. Nak menceritakan berkenaan dengan akhlak dan kebijaksanaan daripada sudut kepimpinan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sehingga kaum Quraisy ketika itu menggelar Nabi kita sebagai al-Amin. Al-Amin. -Al ha habis kat situ wallahu a'lam bi Ha sejam dapat baca semuka tak? Semuka dua muka. Selai lah ke? 7 dan 8. Selai lah tu. <laughs> Macam mana nak kata insya-Allah kita cuba habis lah cuba kata cuba baca banyak lagi insyaallah wallahu alam bisawab Takkan ni clear dak clear tak clear boleh tak ada sangkut-sangkut apa ah ha, tak ada alhamdulillah Jadi, eh, kita berhenti kat sini dari berapa ribu bulan sekarang 21 21 InsyaAllah. Ha, macam biasalah minggu lepas ramai. 80 orang, 90 orang. Hari ni 30 orang je. <laughs> Itu lumrah. Ha, lumrah. Sebab apa? Hanya orang yang terpilih Dah untuk istiqomah dalam pengajian. Tak, da, ramai orang boleh mengaji tapi tak ramai yang mampu untuk istiqomah. Kita doa dekat Allah subhanahu wa ta'ala supaya Allah memilih kita ha, untuk menjadi orang yang istiqomah hadir daripada awal sampai akhir. Tak. Insya InsyaAllah amin. Amin. Ya Rabbal Alamin. Mungkin minggu depan 10 orang pula dah. <tik> tak? Ha, InsyaAllah cubalah kekal. Kekalkan momentum. Kalau hari ni 30, minggu depan pun 30. Sampai habis. Tak sampai khatam. 30, 30. Ha, Awal-awal majlis pembukaan tu biasalah ramai. Kadang-kadang sampai 100. Dak kelas kedua, semua mangkau. semua tidur Dak InsyaAllah doa lah minta kepada Allah supaya Allah kurniakan kekuatan kepada kita untuk istiqamah mengaji ni sampailah kita mati. Bukan mengaji sekerat-sekerat. Tak. Ha, masuk sekejap, tak, maju, tak masuk pula. Besok masuk balik. Ha. Itulah takat ini. Wallahu alam bisawab. Aku li kauli azah wa astagfirullah al-azim li walakum. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jumpa pada minggu hadapan. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.